Quando parla di padre, che lingua che da una, che da capa, che lingua che capa. E no, la terra è tuyo. Era tuya, era tuya. Balla che lingua che la che capa. Che non la bomba, sì, è non riavo. Che non va. Manju balla gana, manju. Red round. இலங்கை காண்ட இக்கா காலை انا இஸ்ரானு சிங்கள கேரே நெத்த ஹதரப்பா காண்ட வே யமாய் ஆ ஹதிய நோ யனா ஆ ஹதிய நாரி இஸ்ரானு ஏ உத்தரன் நாரி எல்ல கபன் யாட்டிங்க ஹவா அன்னாரி ஆ ஹதிய அன்னாரி ஏக நியமாய் நமபு கமன் காண்ட வேரு யாட்டிங் யாட்டிங் பார Gabang, gabang. Dia main main itu nak kalah. Andari, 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 andari. Dan, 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 dan. Hari, onde, onde, itu kan? Nau turu kamera. Tatap dia kau tekan no. Nau turu kamera ni pasti kan? Jangan tu nak kalah. Wei. Ewa kawan deh, ewa kawan deh. Ewa kawan kan depari hari, hari. Anju, gawa, gawa, gawa. Jangan, jangan usah deh. Paingoda, paingoda. Singer dari tadi nanti kan. Apa? Elda, Elda. Mana tu na? Ila kan? Batu na, batu na, batu na, batu na. Mana kan? Ya tak kan? Depa keling kan? Ada tu dia lah. Elo anda baik, elo anda. Time. Ah. Gawa, gawa, gawa. Kamu ni katun ni kan? Ada kuda, ada kuda. Gan, gan, apa ugan? Gan, apa yang gua? Ini gan dibayar. Wah gan, wah barang gan. Wah barang gan, wah barang gan. Ada, betul na, betul apa gan? Betul na. Apa nak gan? Ada kuda, ada kuda, ada kuda, ada. Ada kuda gan. Apa nak gan? Last time. Ada kuda orang gaba, kan? Keling gaba. Nata di no gahan mana pen nata ni apa? Nata di no denna denna. Kamu tak gahan apa? Antara last 1 minute. Ada kuda gahan, ada kuda gahan, ada kuda gahan. Last. Antara tapar dia gahan. Gahan, mevelah di ente kita wadi ente. Dengan gahan udah. Dengan apa gahan? Dengan apa gahan? Dengan apa padang gahan? Tapar dia. Ada manju, manju gawa, manju gawa. Wei dia negara apa? Ibu